Satu mesyuarat jawatan kuasa muzakarah bagi membincangkan isu cukai tertunggak Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN melibatkan waris si mati akan diadakan dalam masa terdekat. Ia akan dipengerusikan oleh Datuk Noh Gadot memandangkan isu tersebut mengundang pandangan berbeza mufti dalam konteks syarak. Datuk Dr. Noh Gadot, pengerusi jawatan kuasa muzakarah, akan membawa isu ini okey ke dalam jawatan kuasa muzakarah untuk selesaikan isu berkaitan dengan pewarisan tadi itu. So kita tunggu kepada pihak yang berautoriti, iaitu jawatan kuasa muzakarah, untuk memberikan jawapan, insya-Allah. Beliau berkata demikian selepas merasmikan pelancaran buku dan penyampaian hadiah sayembara penulisan kanak-kanak Anjuran Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia YADIM di Ibu Negara. Turut hadir pengerusi YADIM, Datuk Hasanuddin Muhammad Yunus. YADIM melancarkan 4 buku terbitannya sempena Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur PBAKL di Pusat Dagangan Dunia WTC di Ibu Negara. 4 buku tersebut termasuklah Kasih Kami, Jangan Buli Saya, 40 Hadis Kejayaan Rasulullah dan Sahabat Misi 3Q.